Selamat pagi, salam sejahtera. Berita menyedihkan seluruh rakyat Malaysia, Tun Salahuddin meninggal dunia. Tun Salahuddin, bekas Yang di-Pertua Negeri Sarawak, Tun Abang Muhammad Salahuddin Abang Barieng, 100 tahun telah meninggal dunia pada 11.47 malam di Pusat Perubatan Norma di Kuching akibat sakit tua. Perkara itu disahkan oleh menantu Allahyarham, Wan Ibrahim Umar kepada Bernama. Beliau berkata jenazah Allahyarham akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Semeriang, namun waktunya belum diputuskan. Tun Salahuddin yang lahir pada 27 Ogos 1921 menjadi Yang di-Pertua Negeri Sarawak dari tahun 1977 hingga 1981 dan dilantik semula memegang jawatan itu pada 2001 hingga 2014. Allahyarham merupakan individu pertama yang berkhidmat sebagai Yang di-Pertua Negeri sebanyak dua kali. Pada 2000, Tun Salahuddin menjadi pemangku Yang di-Pertua Negeri Sarawak kerana penyandang jawatan itu Tun Ahmad Zaidi Adrusi tidak dapat menjalankan tugas kerana jatuh sakit. Tun Ahmad Zaidi meninggal dunia pada Disember 2000 yang menyaksikan Tun Salahuddin dilantik semula secara tetap ke jawatan itu pada Februari 2001 dengan penggalnya berakhir secara rasmi pada 28 Februari 2014. Sekian berita menyedihkan hari ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.